Hello, hello, hello. Welcome back to my channel. Yes, live. Hi guys, hari ni aku nak buat tutorial macam yang korang minta. Okay, sorry lah muka aku nampak pucat dekat sini sebab aku tak pakai apa-apa makeup langsung. Sebab memang video-video sebelum ni aku memang tak pakai makeup. Korang dah tahu tu, okay. Muka aku sekarang ni barai. Lagi-lagi aku sekarang dengan demam chicken pox. So aku tak boleh nak buat apa-apa lah, okay. So benda ni korang tak payah tegur. Biar je yang betul tutorial yang korang nak kan. So hari ni aku akan buat tutorial sesuai dengan tajuk, tutorial yang cara nak ubah pokok kat belakang. Tutorial ni boleh untuk Android dan juga iPhone. Okay, dua-dua pun boleh. So korang jangan risau. Okay, kak macam mana kalau saya guna ni? Kak ada, saya guna ni. Bodoh amat ah. So tak payah risau sangat. Okay, disebabkan ni request korang. So aku akan start sekarang. Sebelum korang sambung tengok video ni, aku nak korang tekan button subscribe belah kanan tu supaya channel ini semakin berkembang dan buat aku happy, keluarga aku happy, kucing aku pun happy. Sekian, terima kasih. Okay. So, korang kena ada app yang ni, 3D Loot, okay? 3D Loot Mobile. Okay, korang kena download ni. Betul-betul logo dia macam ni, okay? Korang jangan korang jangan download app lain pula. So dekat sini kita dah nampak sini ada open camera dengan open gallery. So korang pergilah buka open gallery sebab kita nak ambil video yang dah siap kan. Kalau korang suka hati korang lah video aku nyebut video apa. Banyak tu bernafas dulu guys. Okay, nafas aku cakap ni macam tak ada noktam, tak ada koma, tak berhenti. Okay, so sekarang ni aku akan pergi dekat video, carilah video apa. So video apa? Sekejap. So aku ambil video aku yang ni lah. So tekan choose. So dekat sini dia ada basic dengan load, okay. Dekat bawah ni korang nampak. Tapi kalau dekat Android dia akan ada kat atas basic dengan load. So korang pergi tekan dekat load. Okay, load. Aku cakap macam ni, aku tekankan macam ni biar korang faham, okay. Tak ada je keliru mana. Tak ada lah. Okay. So sabar. Weh, apa sas siut. Lupa nak buka internet tak pula. Ya benda ni dia rupanya kena pakai data, okay. So korang kena on internet ataupun wifi korang kat rumah untuk buat benda ni, okay. So korang pergilah swipe kat sini, tekan top 25. Dah tekan top 25, korang boleh pilih kat sini ada warna kuning. Nampak yang ni, tapi ni untuk korang adjust, nak kurangkan ke, tambahkan ke. Tapi kalau aku tak ada nak kurangkan lah, aku yang biar je macam ni, okay. Sebab dia lagi cantik lah macam ni. So yang kedua ni, korang nampak lah tu macam mana warna dekat belakang tu pokok tu warna apa? Biru, okay. Tu kalau korang nak warna biru. Okay, kat sini dia jadi warna turquoise. So dia jadi warna turquoise, okay. Sini pink. Dia bukan purple, pink pula. So dia warna macam pekat-pekat lah, ala-ala macam elastik macam tu lah. Yang ni pink pula, okay. So kalau korang tak jumpa juga apa yang korang nak cari warna tu, korang just tekan more dan cari lagi, okay. Kalau korang tak jumpa juga sini, tekan more lagi, okay. More dan more, okay. Begitulah cara dia, okay. Kalau dah siap, korang boleh tekan tanda right ke atas ni, checklist. Then tekan save to gallery,
jalan lah. So aku harap korang share lah kawan-kawan korang, okay? I love you, bye. Nak pergi mana tu? Tunggu kejap. Korang belum subscribe kan? Subscribe dulu dekat button bulat yang ada muka aku tu, and pilih mana-mana video yang korang belum tengok.